السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يؤلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رب يسر ولا تعسر رب التَّمِّينَ بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسني يسبح لهما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wala manj'a minallahi illa ilayhi amma ba'du ayuhal mu'minuuttaqullaha usikum wa iyaya bi taqwallahi faqad faza'al muttaqun sinajmah yalmiyagan allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur amin ya rabbal alamin alhamdulillah summa alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli ni'mah Pertama mulia dan selama-lamanya merapatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Azza wa Jalla di atas segala nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita hari ini terutama nikmat iman, amal, ketaatan. Mudah-mudahan kita mampu merasai nikmat tersebut. Ya ini nikmat yang Allah kurniakan hanya kepada yang terpilih. Nikmat yang besar. Nikmat iman ini nikmat yang besar, sangat besar. Sehingga kan kita tak mampu menzahirkan dalam rupa bentuk benda kerana besar ni sifat itu. Namun sekiranya kita gagal menikmati nikmat yang sangat besar itu, maka sudah pasti nikmat-nikmat yang kecil ini tidak kita mampu hayatinya atau nikmatinya. Mana mungkin kita mampu merasai nikmat yang kecil jikalau nikmat yang besar kita sia-siakan. Maka beruntunglah hari ini kita dikurniakan iman. Lalu antara cara ataupun tanggungjawab untuk kita nikmati. Bagaimana caranya adalah dengan kita mengisi iman itu dengan ilmu. Iman dan ilmu berpisah tiada. Jangan disangkakan kita beriman kemudian kita terus beramal. Namun amalan itu tidak mendatangkan nikmat. Di mana nikmatnya? Kalau sebagai contoh, itu sudah solat. Solat ni bukan amalan yang kecil. Solat itu amalan yang sangat besar dan sangat berat. Wa inna halakabi rotun illa dan Surah Bakara ayat 45. Dan Allah gandingkan solat itu dengan asbab pertolongan Allah. Wa stainu bi sabri wa salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin minta tolonglah dengan sabar dan dirikan solat nah berapa ramai umat Islam hari ini jemaah sekalian mendirikan solat bermasuk beramalah. tapi masih lagi bertanya-tanya di manakah pertolongan Allah masih lagi tertanya-tanya sampai bila Allah nak biarkan aku susah masih lagi menyangka-nyangka adakah aku dah solat ni tapi tengok susah macam itu juga lalu dia mengambil mudah akhirnya dengan solat yang mana Allah kaitkan ini sangat besar dan sangat berat wa innaha lakabirotun illa 'alan khashiin kenapa boleh jadi begitu jemaah sekalian kerana kita bimbang amalan yang kita lakukan itu tidak didasari dengan ilmu Ilmu itu tertegak dengan kefahaman. Yakni bila kata kita menuntut ilmu jemaah sekalian, sudah pasti natijah kepada ilmu itu membawa kepada kefahaman. Lalu dengan kefahaman itulah kita beramal. Lalu dengan amalan itulah kita akan menikmati ataupun merasai nikmat yang sebenar. Erti kata lain, orang Islam ni, disebut Islam, sebut Islam ni merujuk pada iman sepatutnya lah. Kerana orang yang dah sejahtera itu adalah benar imannya. Benar kepercayaan dia. Kerana Islam itu adalah menyerah diri. Bila dah menyerah diri ni, kira mudah cerita ni macam inilah. Aku serahkan tugas ni kat kamu, aku tak nak beri kepala. Okey, beres. Nah, kawan kita pun kata. Oh, jangan bingung kepala. Tugas tu serah kat aku. Ha, maksud orang Islam ni, orang yang hidupnya telah diserahkan kepada pemilik yang menghidupkan dia. Jadi Allah. Maksud serah ni adakah dia tidak berbuat apa-apa? Tidak. Dia berbuat di dalam panduan Allah. Sebab dia serah Allah. Allah pandu dia balik untuk melaksanakan kehidupan dengan sejahtera bukan kata dia duduk tak buat apa melengong tengok langit kira bintang dah tetapi dia menjalani kehidupan dia dengan sejahtera kenapa boleh sejahtera sebab duit ada ke ha? sebab ada dunia ke dah sebab kepercayaannya tidak berguncang ataupun tidak berbolak-balik lagi dia dah sejahtera lalu dengan sejahtera itulah dia mengurus hidupnya dia bekerja dengan sejahtera walah belum dapat gaji lagi tapi sejahtera dah dia berkahwin dengan sejahtera baru kahwin sebab bukan kahwin tu sejahtera tapi sejahtera itulah melalui dia berkahwin maka dengan anugerah sejahtera itu kerana apa iman jadi orang Islam itu Allah seringkali dipandu arah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menjalani kehidupan yang tak tahu apa. Kehidupan ni kita tak tahu apa. Depan kita tak tahu apa jadi. Tak tahu apa jadi ke depan. Jadi macam mana kita nak yakin dengan perkara yang tak pasti. Sudah pasti sebab itu wujudnya banyak perbahasan dalam kehidupan. Yang mana kehidupan ni akhirnya kalau dibincangkan banyaknya lebih keraguan daripada keyakinan ha. contoh kehidupan masa depan macam mana anak tu dah besar lah. walaupun dah ramai anak ni dah pandai dah tapi tahulah persaingan kuat Sekarang orang pandai bukan sikit ramai orang pandai pula dah ha dulu risau anak tak pandai sekarang anak dah pandai dah risau pula bersaing dengan orang pandai yang ramai hmm. tak ada yang memberi jaminan nak kata ada duit pula. Dulu susah ya okey sekarang kita ada duit. Macam mana dah yakin dah. Risalah lah sekarang macam-macam orang -macam. rompak sana rompak sini pula. Eh risau aku pula dah. Nah. Jadi kesejahteraan pada kehidupan itu tidak akan berlaku secara total semestinya. Kita buat hidup hari ini kalau kita menjangkakan sejahtera dengan apa yang kita buat dengan kerja dengan apa yang kita buat sekarang ni Maka kita telah tertipu dengan dunia Yang mana dunia itu tidak membawa pun Satu pun keyakinan, tak ada Ada duit pun tak yakin Dah ada duit pun tak yakin Dua-dua tak yakin, sebab apa? Barang tak pasti kan, ke depan apa tahu jadi Siapa sangka kita pernah lalu zaman yang dua tahun tak buat apa-apa contoh nah, Dua tahun Flat habis, tutup Semua, kita tak terbayang nah, Macam itulah Siapa sangka contoh macam sekarang ni semua dah boleh ke sana ke sini ke sana ke sini macam tak ada apa hal. Tiba-tiba berlaku satu situasi walaupun macam-macam konspirasi cuba dikaitkan tapi it happen berlaku. Memang berlaku kata bau tak bergerak, apa tak bergerak, beku ke rumah. Hai. Siapa boleh jangka perkara itu berlaku? Tak ada siapa boleh jangka. Okay, baik, bermakna sebab itu pentingnya kita dalam kajian kehidupan kita kena menterjemahkan kehidupan bersandarkan kebenaran. Perbahasan kita ni yang ini. Menterjemahkan kehidupan bersandarkan kebenaran. Dengan kata lain, dengan panduan iman itu tadi jemaah sekalian. Kita menjalani kehidupan dengan berpandukan dengan petunjuk Allah Bagaimana nak dapat petunjuk Allah? Pertama sekali, kita kena mesti sedar. Apakah kurniaan Allah yang paling besar? Maka itulah kurniaannya adalah iman. Jadi itu kena sedar dulu. Mas. Kalau tidak Allah nak pandu macam mana hidup ni. Kalau iman pun, kita tak tahu nak appreciate perkara itu. Jadi macam mana nak appreciate hal iman kalau tidak ada ilmu macam mana kita nak appreciate sebuah batu permata kalau tidak diperkenakan itu permata. Lalu dicampakkan permata itu dalam sampah sarap. Silap ribu bulan dicampakkan dalam loji najis. Walau itu permata. Nak tanak bila dah tahu kena pula menyelam dalam dua loji najis tadi. Allah dah campak pula dalam dua. Macam itulah. Ibaratnya setelah kita bergelumang dengan dunia ni baru sedar iman tu penting. Jadi kita kena lalui balik kemaslahatan yang berlaku pada dunia kerana kegagalan kita faham tentang iman. Jadi makna kata yang pertama tadi jemaah sekalian, hendaklah kita memahami bahawasanya anugerah yang terbesar itu yang mana Allah telah nyatakan dalam surah An-Nisa ayat 77. Jelas Allah menyatakan Kul mata'ud dunya qalil. Katakan kesenangan dunia itu kesenangan yang kecil. Walal akhiratu khairul liman ittaqa. Dan sesungguhnya akhir itu yang kekal abadi. Bila sebut akhirat-akhirat ini, mestilah didasari dengan iman. Maka orang beriman, Man amana billah wal yumil akhir. Maka nisbah akhirat di sisi Allah. Itu bukan besar lagi dah. Bukan banyak lagi. Nisbah akhirat di sisi Allah. Itu kekal. Baik. Maka bila kita dah faham dengan ilmu. Macam ni. Tengah hari ni dengan ilmu lah kita faham. Oh. Nak tak nak. Nampak tak nampak. Faham tak faham. Nak kena faham juga. Apa dia? Iman itu. Berupa bentuk yang kekal. Yang ini kurniaan yang Allah bagi kat kita ni, iman ni, dia akan menentukan kita sesuatu yang kekal. Jadi kita kena berusaha untuk memahami apakah yang ditawarkan oleh Allah terhadap perkara yang kekal itu. Maka di sinilah kita masuk perbahasan seterusnya. Untuk kita menghayati kehidupan ini dengan menumpukan perbahasan kepada habuan yang kekal di sisi Allah dalam surah Al-Qasas ayat 77 pula. Tadi surah An-Nisa ayat 77. Ini surah Al-Qasas ayat 77. Wa batari fi ma atakallahu ad-daral akhirah. Kejarlah kamu akan segala apa yang dijanjikan ataupun yang ditawarkan oleh Allah tentang kampung akhirat. Makna kata di sini kita faham apa? Makna kata dalam kita, kita terus buat contoh lah. Tamsilnya, contohnya. Dalam kita bekerja yang mana sedia maklum orang bekerja mesti endingnya ataupun awal, akhir, tengahnya akan nampak harta. Kerja, harta. Sebab apa kerja? Sebab nak harta lah. Memang tak boleh tipu dah tu. Memang tak boleh nak sembunyi dah. Apa lagi, ada pula tu memang menunjukkan pula hartanya. Tengok sekarang ni. Ah, ha, ni macam mana boleh dapat ni? Tengok kerja lah ha, contoh. Ha, dia pula zahirkan. Maka kita melihat. Di sisi Allah harta ini kecil. maka kita kecilkan harta itu. Ini sebabkan balik surah Anissa 77 tadi. Dia bukan isu besar kita. Dengan kepahaman yang ada kita melihat bahawasanya Harta itu hanya tawaran kecil. Baru kecil-kecil. Maka bila sebut kecil, maka jangan dibesarkan isu, isu sehingga boleh meninggalkan tawaran yang besar. Apa tawaran yang besar? Sebagai contoh. Kalau kerja itu amalan yang kita katakan, ya kerja ni penting juga ustaz, boleh dapat duit nak bayar nafkah katanya. Baik, kita tak nafikan nafkah ya. Okey. Nafkah tu wajib, wajib. Ada lebih wajib pada wajib itu. Apa dia? Ha. Ilmu sebagai contoh, wajib bal wajib. Jangan sampai kerja kita tak ada masa untuk ilmu. Apa alasan? Nah. Tadi kata kita nak kata, eh, ini pun akhirat juga ustaz. Ah, Okey, kita susun ikut keutamaan akhirat. Nah. Tapi kalau kerana harta itu menanggalkan, menghilangkan kedudukan ilmu pun hilang, Solat pun jarang-jarang, kadang-kadang ikut masa lapang. Kerana nak mengutamakan hapuan harta yang kita sangkakan besar itu. Maka kita selah bersalahan dengan kehendak Allah. Dan bila kita bersalahan dengan autoriti. Bila enforcement datang. Penguat rasa kata apa? Talk to my hand. Kamu dah langgar perintah aku. Kalau penguasa kuasa datang nak menguatkuasakan undang-undang, waktu itu telah diberi peluang. Tapi kita tidak indah tak indah, ambil indah tak indah. Ketika datangnya penguasa kuasaan, waktu itu menangis tak berlagu lah Sebab mesti setiap perkara mesti beri peringatan, peringatan pertama, peringatan kedua bagi antara peringatan ni apa? Saya dah lama dah berniaga sini, tak ada lesen, okey je. Ha. ha. Tu lah tu. Masa kalau okey dah 10 tahun, 20 tahun okey dia patutnya. Pergilah pelan. Jangan jadi asal 10 tahun tu okey. Ha, masuk kata saya selama ni kerja okey tak ada apa-apa isu pun. Elok lah semua. Tunggu nanti datang isu yang memerlukan perbahasan iman. Apa dia? Bila datang masalah hati. Ha, iman ni dia akan pergi kepada hati. misalnya. Lalu berhati-hatilah. Memang sekarang tak nampak kesan, ada orang tu kadang dimasukkan dia kata eh ya, I'm okay, everything fine. Okay. Tapi hati ni kita tak pasti keadaan dia macam mana dan bukan kita jaga pun dan bukan boleh dijaga dengan duit. Contoh isteri kita. Ini contoh ni. Tadi cerita buat contoh buat kerja ni, Ini isteri kita kita ingat kita boleh jaga isteri kita tu dengan sediakan rumah, kereta, bagi duit. Kita ingat dengan harta kita tu jaga dia. Tapi hati tu tidak boleh dijaga dengan harta. Nak cakap macam mana? Setelah diberikan bermacam-macam perkara, timbul perselisihan faham yang menyakitkan hati. Akhirnya kita ni mengungkit sana sini. Sakit hati aku. Aku dah bagi semua aku kerja sampai yang kau dia aku oh nampak. Makna timbul permasalahan hati. Yang kita sangka hati tu boleh selesai dengan kita bagi apa yang dia nak. Walau kita pula tak bagi apa yang hati nak. Kita pun tak bagi. Satu, kedua contoh anak kita. Kita ingat anak kita boleh senyap dengan apa yang kita usahakan hari ini. Bagi apa kemudahan yang dia nak, nak handphone bagi handphone, nak sekolah bagus bagi sekolah bagus. Tapi kita lupa tentang hati dia itu bukan dijaga oleh kebendaan. Hati itu dijaga oleh iman. Dan kita sebagai ketua, contoh mak saya, contoh bapak ni, saya kena utamakan dulu apa yang hati mahukan. Supaya saya tidak terlepas pandang soal hati ini. Akhirnya Allah akan uji enforcement masalah hati. Berapa ramai hari ini orang yang punya banyak perkara tapi hatinya kosong, tak ada jiwa. I, saya tak tahulah apa ustaz. Macam-macam saya dah buat. Sampai tahulah saya. Ah, dia sampai macam tu. Jangan sampai tahap itu. Ramai saya hey, jumpa. Rupa-rupanya memang tadi. Kita salah langkah. Kita kita jump. Kita skip SOP. Kita skip SOP. SOP yang utama itu sepatutnya menumpukan nikmat yang besar. Yang ini berarti. Yang ini beriman. Pada masa yang sama, kita pergilah urus dunia kita itu. Tapi jangan sampai mengambil alih kedudukan iman kita. Jangan sampai. Uh, kata Allah SWT. walatul tulhikum amwalukum auladukum, an zikrillah. Jangan sampai hartamu, anakmu melalaikan kamu untuk ingat aku. Allah bagi warning. Wahai orang beriman. Surah munafiqun Jangan sampai harta kamu, ni harta bila sebut wal amwalukum wa auladukum, harta dan anak Kalau kalau rujuk kepada kedudukan, lebih pada ayat peringatan direct pada lelaki. Sebab lelaki di dipertanggungjawabkan di, untuk harta dan anak. Dua-dua sekali anak ni didik. Ha, di bawah jaga mesyuarat ha, kalau apa-apa arahan datang daripada Allah. Dia akan turun kepada ketua dulu sepatutnya. Memang di atas ketua dan ketua sebarkan ke bawah. Sekular tu macam tu. Dia tak ada sekular tu turun ke bawah dulu baru naik ke atas tak. Ha, dia pada pucuk pimpinan utama turun kepada ketua. Ketua turun ke timbalan. Timbalan bawah. Di Dispose ke bawah. Ayat nah, tu sebenarnya why? orang beriman. Jangan sampai hartamu. Okay, sekarang soal harta siapa yang paling sibuk urus harta? Sepatutnya orang lelaki. bukan orang perempuan. Ha, tapi hati-hati. Dengan alasan akhir zaman, mana cukup Ustaz? Kalau seorang dia bekerja, dia kan dua-dua sekali. Soal cukup ni bukan ditentu dengan harta. Kalau kata cukup, tak cukup ni. Zaman dulu pun tak cukup. cukup ni adalah diukur dengan berkat. keberkatan. Maka peringatan itu diberikan jangan sampai harta Amwalukum wa awladukum an zikrillah. Daripada ingat pada Allah. Ingat, rujuk pada majlis ilmu tak Kalau kita pergi teknikal, teknikal punya amalan, majlis zikrullah. Jangan sampai kerja sampai tak ada masa untuk ilmu. Tak ada masa. Bukan dengar, bukan curi-curi. Saya, ialah kita, saya tanggungjawab datang, sampaikan. Jadi saya kena sampaikan dengan tepat dan benar. Bermaksud begini, kita hanya jangan jadi pendengar ataupun hanya curi-curi masa untuk menuntut ilmu. Jangan. Tuan. Saya cakap tu ter tuan Dan ilmu ni tak akan berhenti. Dia tak boleh berhenti. Malah kita kena bagi masa. Kalau sekarang mungkinlah tak apa. Kita bagi curi-curi datang dengan dengar. Kita kena ada satu kedudukan yang kita reserve. Contoh Maghrib Isyak memang kena reserve tu aku kena jadi penuntut ilmu. Dengar betul-betul lah. Talib Sebab itu tuntutan nombor satu. Apatah lagi ilmu yang membawa kepada perbahasan tentang akidah. Tentang tauhid. Mengenai Allah. Ah, ini tentang Allah ni dah banyak kali dengar lah Ustaz. Eh, ulang benda lain pula. Kita pun kata. Ai, dah kena sangat ke Allah sampai kata dah banyak kali dengar tu. <tuh> ada ada pesen gitu. Cuba cerita buat lain. Walhal. Kalau benarlah dia tu dah mengenai Allah. Perkara itulah yang pernah dengar. Nah, orang yang yang dah meresapi menjiwai sesuatu amalan itu, sesuatu ilmu itu bila diulang berkali-kali, bila yang paling banyak kali nak dengar. Kan dari jatuh cinta. Macam lagu kita. lagu-lagu yang dah biasa kita dengar, bila satu satu uh, irama yang kita dah masuk dengan kita punya kita dengar, ah, ulang balik. Lagi, ulang lagi. Ulang lagi, tak jemu. Kan? Sepatutnya begitu. Jadi bila kita benar hidup ni lagi-lagi pula dalam surah Az-Zariyat ayat 56. Memang Allah jadikan kita ni jemaah sekalian untuk kenal Allah. Amma khalaqtul jinna insa illa liya'budun. Untuk kenal Allah, illa Maka sudah pasti kita kena peruntukkan masa untuk kenal dan masa untuk ingat, maka kedua-dua ini mesti bergabung serentak. Kenal dan ingat tu mesti serentak. Contoh, bila ingat diterjemahkan dengan taat. Bagi masa, contoh ilmu. Itu bagi masa. Dalam schedule kita. Dalam jadual kita. Kita dah ada satu allocation. Dan ini bertepatan dengan hadis kursi. Rahu termizi. Kata Allah SWT. Ya abana Adam. Tafarruq li'ibadati amla usadra. Wahai anak Adam. Luangkan waktumu beribadah kepadaku. Allah. Kita ikutkan sifat kekuasaannya. Dengan sifat yang qabit. Yang boleh memaksa saya kira Allah boleh paksa semua. Tapi inilah ujian dunia. Allah bagi peluang kita mengurus masa kita sendiri. Kita kalau memegang tampuk suatu kekuasaan, kita pegang kedudukan, kita boleh buat satu enforcement, kita buat satu buat kewajipan sekian-sekian gini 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 berkumpul. Kalau tak ada merit Kali, dua kali, tiga kali, potong habis. Tapi Allah maha berkuasa ya, sekalian, dengan sifat rahmat. Sebab tu ar-rahmat, ar-rahim tu dulu. Ha, rahmatnya mengatasi sifatnya yang menghukum. Mengatasi sifatnya yang boleh mencengkap. Maka Allah ni bagi ruang kat kita. Sehingga kada di kursi. Wahai anak Adam. Luangkanlah waktumu. Beribadah kepadaku. Saya boleh baca di kursi ni. Ya Allah. Allah cakap begitu. Sampai kata. Luangkanlah waktu. Sibuk sangat ke? Macam itulah. Atau kadang-kadang bukan sibuk sangat. Kadang-kadang kita diuji. Apa aku dapat? Macam buang masa. Macam ugi. Hati-hati. Sedangkan setiap perkara yang kita bagi kepada Allah. Directly. Invest balik masa kita terutama. Dan yang paling penting yang dalam hidup kita adalah masa di masa kalian. Apa jua perlukan masa. Semua perkara nak kerja perlu masa. Nak isteri perlu masa. Nak anak perlu masa. Malah perbahasan kalau tak ada masa, tak ada kerja. Uh, uh, awak diterima kerja. Ya? Bila boleh masuk, saya tak ada masa dah nak masuk. <laughs> saya memang, memang minta kerja tapi saya tak ada masa lah. Awak ni minta kerja ke nak kerja? Saya minta je tapi saya tak ada masa lah. Tak payah lagi je. Ada isteri tapi tak ada masa dengan isteri. Tak ada isteri lah. Ada anak tapi tak ada masa dengan anak. Tak ada anak lah. Walaupun anak tu ada, isteri tu ada. Bila masa ni gagal kita dapat untuk luangkan pada suatu perkara consider kita tak ada perkara itu walaupun ada benda tu. Maka bila tak ada masa dengan Allah consider tak ada Allah lah. Bila tak ada Allah ni mas Semua perkara yang perlukan kepada keizinan Allah dan keredaan Allah. Itu tidak akan dapat lah. Walaupun kita ada benda tu. Ada orang guna apa istilah? Saya okey je. Itu panggil istidraj. Dia ada isteri, ada anak, ada semua dunia. Dia tak perlu susah-susah nak tamu ilmu. Tak perlu susah-susah nak ada solat wawad Tak perlu susah-susah nak faham bahagian iman. Tak perlu susah-susah nak fikirkan nak bagi masa untuk Allah. Tapi dia ada semua benda yang milik Allah. Maka di sini hati-hati kerana kita bimbang ini berlaku perkara yang dipanggil istidrat. Dapat tanpa permission. Dapat tanpa keizinan. Izin bagi tapi tak ada keredoan. Bahaya. Maka jemaah yang mulakan Allah SWT. Maka dengan kita mendalami perkara tentang iman ini, memberikan suntikan ataupun memberikan keutamaan kepada amalan yang paling tinggi yang memerlukan kepada penumpuan yang tinggi itulah tadi ilmu dan ia memberikan kita kekuatan pada hati. Ha. Jadi bila sebut nikmat yang paling besar duduk kat mana? Duduk kat kereta ke? Tak, kereta kecil. Duduk kat rumah, rumah kecil. Duduk kat dunia, dunia kecil. Duduk di mana? Duduk di hati, hati besar. Sifat hati ini luas. Jadi nak dapat nikmat itu yang duduk di hati, maka kita kena menjaganya lah. Itulah datangnya perbahasan tentang amalan-amalan hati. Amalan-amalan hati. Yang kita dah bincangkan yang pertama tadi adalah kita dengan meletakkan kesedaran melalui ilmu lah. Ilmu ni adalah amalan hati maksudnya. Itu masuk pada amalan hati kerana sebelum beramal secara zohiri perbuatan seluruhnya, maka ilmu itu mestilah menjadi antara amalan hati jadi kalau kita bagi masa untuk ilmu maka hati kita akan jadi kuat ilmu adalah tentang apa masalah. ilmu tentang Allah Satu lah. dan kedudukan ilmu malah inilah yang menjadi perbahasan kalau kita lihat dalam era perkembangan ilmu kalau tuan-tuan kaji -tuan saya ada bawa perbahasan tentang uh, sejarah dan kupasan pendekatan akidah sebab 20 ni saya buat talaki tuan-tuan online buat ada talaki buat ada yang ada masa datanglah setiap hari Ahad pukul 10.30 di Merbau Sempak tuan-tuan ngaji sifat 20 tapi sejarah tuan-tuan dalam kajian ini kita duk ngaji ilmu macam-macam macam tu ilmu dipanggil panggil ilmu, ilmu alat ilmu kaedah fizik kimia atmat semua yang kita ngaji tentang yang kita boleh urus dunia ni berkembang abad kelima Abad pertama zaman Nabi SAW, kurung pertama, kedua, ketiga semua, penumpuan adalah ilmu tentang hati. Allah. Zaman pemerintahan khalifah Abbasiyah. Baru diberikan peluang untuk kita explore ilmu lain. Perkembangan ilmu lah. Sebab kadang-kadang kita ni, bila sebut tentang ilmu ni, kita akan letak macam ni. Tak apalah Ustaz, ilmu macam-macam ada. -macam. Jadi mana-mana lah yang penting kita bagi masa ilmu. Dia tak boleh macam itu. Dia kena ada kedudukan ilmu. Maka kedudukan ilmu yang utama sebelum berkembang ilmu yang lain-lain yang datang. Yang menyebabkan kita boleh akar kereta, pakai rumah, kita dapat duit. Kita boleh makan, boleh minum. Pendek kata kita lurus dunia ni lah. Itu baru berkembang. Dan percaya tidak je masyarakat. Semua yang kita boleh buat itu sebenarnya sebelum tu hanya kehancuran saja. Sebab apa? mereka tidak ada ilmu tentang untuk menguruskan dunia itu balik. Yang ini dengan hati. Akhirnya yang mengurus dunia itu hati. Sebab itu sebelum kedatangan Islam, yang ini zaman Nabi SAW sebelum dapat wahyu jemaah sekalian. Apa keadaan dunia ketiga itu? Hati. Orang sakit hati. Tak puas hati. Bila hati ini tidak ditakbir urus dengan baik, tidak didedahkan, tidak ditundukkan, tidak diajarkan dengan ilmu yang benar, Maka saat lagi kalau kita pakai kereta, pakai kata Allah bagi pakai macam-macam kereta, terjemah, tak apalah kita buat saat ingkan dapat, ada. kita declare lah. Bukan kita buat benda nyuruh-nyuruh kan, kita declare betul, Okey Alhamdulillah saya pakai ni gini gini gini, okey. Tapi masalahnya hati orang tengok. Oh dia ni, tak mana duit dia dapat ni. Orang sakit hati. Zaman sekarang, zaman orang sakit hati masalah. Tak zaman orang tak ada ilmu. Ilmu macam-macam. Semua kalau tengok kalau kat Facebook, kat Insta, dekat apa TikTok, kalau buat perbahasan ilmu, kadang-kadang kita nak baca pun tak larat. Detail copy paste, copy paste, rujukan ni, rujukan ni kita baca berjele-jele kan. Tetapi akhirnya hati. Ha. zaman yang memberi kepada keadaan hati yang kadang-kadang itu tidak ditak ditakbir urus dengan baik. Akhirnya timbullah perbahasan. Semua tak kena. Buat tu tak kena. Buat baik tak kena. Buat jahat tak kena. Eh tak tahu. Semua salah aku dibuat. Kenapa ni masalah? Berbalik kepada kedudukan ilmu tadi. Ha, memang kita boleh bagi banyak masa ke ilmu yang lain. Tapi ilmu hati itu. Yang boleh mentadbir urus hati. Iman. Perbahasan tentang Allah. Kita bagi masa mengajar tentang Allah. Walaupun lagi banyak masa untuk dia lagi bagus. Ilmu teknikal ni straight forward. Nak zaman-zaman yang dah canggih-canggih ni, diorang dah siapkan dah template, dah siapkan dah PDF, dah siap dah tinggal nak baca, faham, hafal. itu. Kemudian praktis map perfect. Itulah. Tapi kalau hati ni, Allah. Daripada kurun turun temurun. Tak selesai masalah hati. Tuan-tuan dan -tuan, kesimpulan saya beberapa kalilah ber berhadapan dengan kes hati ni. Kita ingat zaman moden ni tak berlaku dah lah. Maksudnya zaman moden ni awak macam-macam caralah lah boleh dapat punya awak nak tu contoh. Tapi saya berhadapan juga dengan sihir. Sihir ni jemaah sekalian. Bila kita rukiah ada, aku nak dia mati. Aku nak dia mati. Ada lagi pesen-pesen jenis -pesen ni. Mas. Dan nak pula zaman sekarang lagi lah. Dengan handphone pun jadi. Oh, Tergedik-gedik kat handphone kan. Tergedik-gedik kat handphone, kawan tu tengok tuju macam itu. Kan? Oh, macam itu. Tak payah tengok. Kalau dulu kena jumpa orang daripada depan. Tunggu time bila dia minum. Time bila dia minum. Ha, sekarang tak payah. Buka handphone je. Buka handphone, tengok muka. Hmm, tuju macam itu. tuan. Tumbang tu kawan. Tanpa kita sedari. Apabila kedudukan ilmu yang utama itu tidak diutamakan. Haa. Lalu kita salah mengutamakan kepada kedudukan kerja yang utama kita yakni nak membentuk dan membina hati dengan iman, dengan ilmu dan berikan masa untuk dia. Maka percayalah permasalahan hati yang menyebabkan banyak perkara tak selesai kat dunia ni. Anak banyak perangai, tak puas hati dengan mak, mak eh. Tak puas hati dengan anak, banyak saya jumpa. Kadang-kadang bukan tak ada ilmu, ada. Rupanya bila kita kaji, oh salah letak keutamaan. Bila salah letak keutamaannya, masalah, memang aku cakap eh, SOP tak kena lah. Bahasanya SOP tak kena. Bila SOP tak kena, memang tak jadi. Ha, jadi Alhamdulillah pada betah yang berbahagia ni, Allah izinkan untuk kita meluruskan balik kedudukan bagi yang dah ada, Alhamdulillah. Perkemaskan, mantapkan, kita cantikkan lagi. Bagi yang sedang mencari-cari kentak, bagaimana nak mengurus kehidupan, kita tahu apa yang nak diuruskan. Yang paling susah nak diurus adalah hati. Kata marhum Tuan Guru ni Aziz, Tuan Guru besar kita kan. Bahasa meninggal penuh. Dia kata yang susah bukan nak mentadbir negara. Katanya. Yang susah nak mentadbir hati. Kerana bila hati ni yang merosakkan negara. Sama juga, bukan susah nak mentadbir rumah tangga. Tapi yang susahnya mentadbir hati. Isteri tak puas hati, anak tak puas hati, suami tak puas hati. Yang tak puas hati itu susah. Jadi, cara nak memuaskan hati bukan dengan benda, tapi puas hati itu dengan iman. Nah, ini cara perbahasan. Nak tak nak, memang ini fasa untuk kembalikan hati kepada yang hak. Ini zaman dia. Zaman mengembalikan Baik, mas itu saja perbahasan kita pada petang Ibn Barakah ini. Mohon ampun maaf daripada saya terkekurangan. kekurangan. Terkasa kata itu kurang bicara dalam penyampaian. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada petang yang berbahagia ini. Aku luka lihazza wa sallallahu alaihi wa wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.